God don't have beginning. Jesus has beginning. How can Jesus have beginning at the same time no beginning? God is all-knowing. Jesus Christ is not all-knowing. How can He at the same time is all-knowing, at the same time is not all-knowing? How can He at the same time tall, at the same time short? I'm confused. What do you mean? Boleh tak cakap macam tu? Kita bagi dia contoh. Ataupun dibagi contoh. Do you have a pen? Paper? Okay. Dek, lukis. Lukis empat segi bulat. Tak boleh. Biasa tak makan ais panas, air batu panas? Siapa pernah makan air batu panas? You see, this dual nature ni bercanggah, bertentangan. Macam mana Jesus Christ boleh ada two nature? Tak ada permulaan, pada masa yang sama ada permulaan. Mana boleh? Jadi bila cakap Jesus Christ is 100% God, 100% man, berapa persen dah? 200%. So what language are you talking about? I'm confused. What do you mean? Nah, itulah cara kita berhujah. Ingat eh, jangan cakap dia confused, cakap kita confused. Sebab ini, kalau dia orang yang berfikir, if he's the man of understanding, man of thinking, kalau dia buat kajian, dia automatically tak boleh terima Jesus Christ sebagai Tuhan ni. It's a mystery. Because sometimes you have to believe in. It's not logic, but we have to believe and we have to have faith in God. Yes. But what Jesus Christ said? Does Jesus Christ say this is mystery? Or you say this is mystery? Jesus Christ said in the book of John chapter 8 verse 32, He says, search for the truth will set you free. Meaning that you search everything, you search for the truth, you will get the truth. There's no such thing as mystery. Jesus Christ tak cakap mystery. Dia cakap cari, search for the truth. You akan jumpa kebenaran. Betul ke tak betul? Jesus say, not I say. Dalam Bible. You see, mereka cakap mystery ini untuk orang bukan Kristian. Tetapi dalam gereja, mereka terangkan. True or not true? In the church, dia akan ajar, no, ini bukan mystery. Ini memang dia Tuhan juga, dia cuma manusia. This is how they teach. Kalau dia tak boleh jawab, dia akan cakap, sebenarnya manusia kita punya otak kecil. Kita tak boleh faham Tuhan. Tuhan begitu hebat. Betul tak? So, dia cakap dengan dia lah, hey, you sembahlah batu. Batu tu Tuhan tau. Mana batu tu Tuhan? Mana logik dia cakap? Ini misteri. Kadang-kadang kalau dia bagi jawapan bodoh, you gunakan hujah dia. Adakah you punya tak masuk akal yang cakap misteri? Dia punya kawan Kristian, bila dia kasih soalan, dia jawab macam tu lah. This is misteri. Our mind is so small. How can we understand God? I see, it's a misteri. I see. So what the Chinese, orang Chinese sembah kepada berhala tu, tak semestinya salah lah. Mungkin betul kot misteri kan? Hindu sembah kepada lembu ke, sembah kepada gajah ke, sembah kepada pokok. Salah. Cakap apa salah? Mana masuk akal? Oh, orang punya tak masuk akal. Orang cakap misteri, you tak boleh terima. You punya pun tak masuk akal. Adakah you punya tak masuk akal, you cakap misteri? You nak kita berterima? It's how we reason. Okay? Yang penting, gunakan hujah dia, jawab balik. Whatever contoh yang dia bagi, tak ada masalah. Okay, benar ni? Okay, kita pergi ke yang keempat. Nanti saya akan bagi sesi soal jawab ya. Kita bincang nanti. Yang keempat, mereka percaya Jesus Christ itu mati di salib selama 3 hari, 3 malam. Iaitu 3 hari, 3 malam dan beliau bangkit pada hari yang ketiga dan hidup di muka bumi ini selama 40 hari dan kemudian dia diangkat ke langit. Jadi Jesus Christ di salib. Yang keempat itu dia di salib. Nah, penyalipan ini sangat penting dalam agama Kristian. Kalau Jesus Christ tidak di salib, mati dan bangkit, ini bermakna agama Kristian tidak wujud. Peristiwa ini mesti pun berlaku. Tak berlaku pun kena jadikan dia berlaku. So Kristian, sebab dalam Bible ada satu ayat, 1 Corinthians chapter 15 verse 14, Paul cakap, if Jesus Christ was not risen from the dead, our preaching is vain, our faith is vain. Ini bermakna Jesus Christ mesti pun dibunuh, disalib, mati dan bangkit semula. Ini mau mesti mau jadi. Kalau tak jadi, tak wujudnya agama Kristian. Sebab bila dia disalib,
darah yang mengalir keluar pada tangan dan sebagainya. Kalau kita percaya dia mati untuk dosa kita, okey? Darah itu boleh bersihkan dosa warisan kita. Ini kepercayaan orang Kristian. Nah, persoalan sekarang, apa kata Quran? Dalam surah An-Nisa surah ke-4 ayat 157 dan surah 158, Allah berfirman, "Wa ma qataluhu wa ma salabuhu." Dia tidak dibunuh dan dia tidak disalib. Bezakan orang Kristian percaya dia dibunuh, dia disalib. Quran cakap dia tidak dibunuh dan dia tidak disalib. So macam mana kita boleh yakinkan orang Kristian dia tidak dibunuh dan dia tidak disalib? Gunakan Bible sekali lagi. Bible bagi jawapan semua. Dalam Bible ada tak kurang daripada 12 cerita, story, tempat, ayat tu membuktikan bahawa Jesus Christ tidak dibunuh dan tidak disalib. Saya bagi contoh ya. Mula-mula kalau you nak bincang tentang salib ini, saya galakkan you dapatkan CD Ahmad Hidayat berdebat dengan Dr. Douglas. Ahmad Hidayat berdebat dengan Dr. Douglas. Ini sangat bagus. Artinya you faham jalan cerita. Sebab saya tanya, tajuk ni kalau saya sampaikan dia perlu 2 jam. Tentang crucifixion ini perlukan 2 jam. Tapi masa tak mengizinkan saya bagi keterangan, saya galakkan you tengok CD itu dan saya akan bagi contoh kat sini. Okey, satu contoh. Bila you dah faham mengapa crucifixion itu penting bagi orang Kristian, okey? Nah, you kena faham sekarang Bible boleh buktikan dia tak tidak salib. Mengapa? First, kita faham ikut Jesus Christ mengatakan setiap manusia ni hidup sekali saja. Setiap manusia hidup sekali. Bila dah mati, yang bangkit tu apa? Roh. Yang bangkit tu roh, bukan badan. Means die in physical body, rise in spiritual body. Jesus Christ mengatakan in the book of Luke chapter 20. Paul juga mengatakan begitu. 1 Corinthians chapter 15 verse 35 to 42. Paul cakap, die in physical body, rise in spiritual body. Ini bermakna setiap manusia mati, physical mati, tapi dibangkit adalah spiritual. Nah, kalau anda faham ini, semua dah setuju ini, ayo dengar ayat ini. In the book of Luke chapter 24 verse 36 to 42. Ayat ini kalau baca, dia mengatakan, kononnya Jesus Christ disalib, kononnya. Lepas itu dia disalib, lepas 3 hari dia balik pergi jumpa dia punya pengikut, dia punya disciple. Bila dia masuk ke bilik itu, tempat yang mereka sentiasa bermusyarat itu, dia panggil upper room. Dia masuk upper room, dia cakap assalamualaikum, dia bagi salam, dia bagi salam dulu, assalamualaikum. Pengikut-pengikut dia yang 10 itu semua terkejut. Mengapa terkejut? Sebab mereka semasa Jesus Christ disalib, mereka tak ada, mereka semua lari. So apa yang mereka faham adalah dia telah dibunuh, dia telah disalib daripada orang-orang cakap. So tiba-tiba Jesus Christ dia ingatkan dia sudah dimati, sudah dibunuh, sudah dimati, sudah disalib. Tiba-tiba dia bagi salam. You terkejut tak? So pengikut-pengikut dia semua terkejut. Kalau you tahu Lim Jesus sudah mati semalam, hari ini datang sini bagi salam, you terkejut tak? Terkejut kan? So pengikut-pengikut dia, Tuhan ke ini siapa ni? Hantu ke manusia? So Jesus Christ jawab kepada mereka, ini ya, this is I myself, for a spirit who doesn't have flesh and bone. Artinya kalau saya sudah mati, saya jadi spirit, saya tak akan ada tulang dan daging.